ada beberapa sukan yang saya nak kongsikan dengan saudara-saudari sekalian yang telah pun wujud ribuan tahun yang mana sejarahnya semua bermula kepada sebagai satu bentuk latihan ketenteraan berterusan kepada rakyat dan sukan ini masih lagi diamalkan sampai sekarang bahkan dalam Olimpik di Tokyo sekalipun semua sukan ini ada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلاد المسلمين عامة يا رب العالمين نويت التعلم والتعليم، والتذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والافادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، ودعاء الى الهدى، والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى. اللهم ردنا بقضائك، وصبرنا على بلائك. wa auzi'na syukra ni'ma'ika Ya Allah, jadikanlah kami reda menerima segala takdirmu Jadikanlah kami sabar dalam menerima ujian darimu Dan bimbinglah kami mensyukuri segala ni'mat-ni'matmu Apa khabar saudara? Alhamdulillah Segala puji dan syukur kita panjatkan ke hadrat ilahi Sekali lagi kita dipertemukan di dalam kuliah mingguan Kuliah Maghrib Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan InsyaAllah pada pertemuan kali ini, kita akan bincangkan perkara-perkara yang berkaitan suasana semasa. Mudah-mudahan boleh menjadi panduan kepada kita dalam menempuh kehidupan ini. Sedara-sedari sekalian, minggu ini kita bercerita soal perlumbaan. Yang mana kita pun maklum bahawa negara kita sepanjang minggu lalu, termasuklah sehari dua ini, agak panas. Apa sebab panas? panas sebab sekarang kita berada dalam monsun barat daya yang memang menyebabkan cuaca panas dan kering sampailah pertengahan September nanti. Jadi memang secara umumnya cuaca agak panas. Tetapi selain daripada panasnya cuaca, di negara kita juga ada benda-benda lain yang agak panas. Hal-hal berkaitan parlimen, perselisihan antara individu, NGO dan macam-macam lagi. Namun sebenarnya semua suhu kepanasan ini berlaku disebabkan oleh satu perkara. Kerana adanya persaingan ataupun perlumbaan dalam melakukan kebaikan. Sama ada nak buat kebajikan, nak memperbaiki keadaan semuanya bersaing dan berlumba untuk nak buat yang terbaik. Jadi dalam keadaan persaingan nama pun perlumbaan, maka berlakulah jerit-menjerit, tak puas hati repot-merepot, sini buat audit sana macam, macam lah dan seperti biasa yang pukul canang yang paling beria sekali ke hadapan sudah pastilah para penyokong mahal tali dari beruk lebih kuah dari sudu alah sabung menang sorak menang sorak kampung pula tergadai kerana skopiah kerana sundak kopiah tembus kerana lenggang baju kaya akhirnya kalah jadi abu menang pula jadi arang tapi lah dalam bab-bab begini kalau kita nak nasihat beria-beria sangat pun walau disepuh emas lancang kilat tembaga kok mana nampak juga. Jadi yang nak bergaduhlah bergaduh teruskan jelah bergaduh. Cuma kita susah hati menengok ramai sangat ni. Batu api yang tumbuh bagaikan cendawan lepas hujan. Yang mana perselisihan antara kita yang berlaku setiap hari ni akhirnya telah melahirkan varian-varian baru topik-topik permusuhan setiap hari akan ada topik-topik baru ingatlah kita kepada satu hadis Nabi SAW memberikan peringatan tentang siapakah orang yang rugi sekali pada hari akhirat orang yang muflis kata Nabi orang yang bankrap pada hari akhirat siapakah orang yang bankrap pada hari akhirat kata Nabi Abu Hurairah berkata Nabi pernah pesan Orang yang bankrap ini, mereka ini bawa banyak amalan. Tetapi wa ya'ti qad syatama hadza wa qazafa hadza wa akala mal hadza wa wa syafa hadza wa darab hadza. Nabi menyebut orang yang akan jadi bankrap dan muflis pada hari akhirat nanti lima orang. Ini kita jangan masuk kumpulan ini. Pertama orang yang maki hamun orang. Maki hamun walaupun niat berdakwah jangan maki hamun orang dakwah ada adab dia ada bahasa dia yang kedua menuduh orang yang ketiga makan harta orang yang keempat menumpahkan darah orang maknanya lepas berkelahi dia bertumbuk jadi bergaduh jadi berbunuh buduhan dan yang kelima kata ni orang yang pukul orang ni hadis riwayat imam muslim jadi kita Jaga-jagalah diri kita daripada termasuk dalam golongan orang yang bankrupt di hari akhirat nanti. Kita kalau sama kita ini nak menyanggah sekalipun, nak sanggah menyanggah silakan tapi kena ada cara. Dalam parlimen ke, dalam komputer, dalam Facebook ke, di luar ke, nak menyanggah silakan. Elok menyanggah, bawa paedah. Buruk menyanggah, bawa fitnah. Kalau menyanggah niatnya buruk, ke mana pergi orang mengutuk. Bila menyanggah mendabik dada, Orang menyampah, manfaat tak ada. Elok menyanggah, bawa manfaat. Buruk menyanggah, bawa mudarat. Bila menyanggah, mencaci maki, ke mana pergi orang membenci. Bila menyanggah, cara tak senonoh, alamat hidup tak habis bergaduh. Kita sama kita, terbit mentari menyelau mata, orang daik menjala udang. Sama sendiri, jangan lama sangat bersekata. Bukankah molek kita makan sedah? Ini nasihat orang tua, -tua sajalah. Nak ikut-ikut tak nak ikut, sudah. Baik. Tapi daripada satu segi, kita melihat memang umat Islam ini disuruh oleh Allah Ta'ala supaya berlumba. Supaya bersaing untuk buat kebaikan kita bersaing. Sebab itu saya melihat apa saja yang berlaku dalam seminggu dua ini asalnya kerana berlumba-lumba nak melakukan kebajikan, melakukan kebaikan tapi dalam perlumbaan itu ialah pasti macam dalam sukan juga ada yang cedera, ada yang macam-macam lagi tetapi prinsipnya kita umat Islam memang disuruh untuk berlumba buat kebaikan. Dalam Quran Allah Taala sebut walau sya Allahu la ja'alakum ummatan wahidah. Kalau Allah nak Allah boleh saja jadikan manusia ni satu kumpulan saja. Mana tak payah NGO banyak-banyak. Tak payah parti banyak-banyak. Satu parti saja. Satu NGO saja boleh. Tetapi, Walakin liyabluwakum fi ma'atakum. Tetapi Allah hendak menguji kepada kamu ini terhadap apa yang dianugerahkan kepada kamu selama ini. Maka apa tujuan Tuhan buat kita ni beramai-ramai? NGO ramai, ahli parlimen ramai, parti banyak. Apa tujuan? fastabiqul khairat Berlumbalah kamu buat kebaikan Berlumbalah kamu buat kebajikan Berlumbalah kamu bangunkan negara Berlumbalah kamu bela rakyat itu tujuannya ilallahi marji'ukum jami'a ingat mu ni semua mati belaka akan balik semula kepada Allah fayuna biukum bima kuntum fihi takhtalifun hanyalah kepada Allah lah kamu semua diberitahu kepada kamu apa yang telah kamu kelai dan perselisihkan itu surah al-maidah ayat 48 jadi itu tujuan kita ni banyak pihak banyak kumpulan berbeza-beza prinsip pendirian tujuannya belum berlumba -lumba. perintah untuk berlumba-lumba dalam kebaikan ini Allah ulang lagi dalam surah lain. Surah Al-Baqarah uh, ayat yang ke-148. Walikulli wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat dan bagi tiap-tiap umat ada kiblatnya sendiri yang dia menghadap kepadanya. Mana setiap NGO ada dia punya misi visi masing-masing. Setiap ahli parlimen, yang berhormat, setiap parti, setiap apa. Dia ada, dia punya. kiblat dia masing-masing. Dari segi prinsip pendirian perjuangan itu. Apa tujuannya? Fasta khairat. Ujungnya Allah kata, ha, Belum-belum belah kamu buat kebaikan. Kita bersaing. Dalam surah Al-Baqarah, ayat 148. Selain daripada kalimat, Fasta khairat. Allah ada juga guna satu perkataan lain disebut fal yatanafas Innal abrara lafi na'im 'alal ara'iq yanzurun ta'rifu fi wujuhim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhthum khitamuhu misk wa fi dhalika fal yatanafasil mutanafisun sesungguhnya Orang-orang yang buat kebaikan, kebajikan, tolong orang, misi kemanusiaan dan sebagainya, mereka ni semua nanti akan berada dalam nikmat yang besar iaitu syurga. Mereka akan duduk di atas pelamin kata Allah. Duduk atas pelamin sambil memandang. <coughs> dan kata Allah, engkau dapat mengenali dari wajah mereka begitu senangnya wajah mereka sebab sedang bersyukur terhadap nikmat di syurga. Mereka diminum, ber, diberi minum kata Allah daripada satu bekas minuman yang dimeterai penutup. Ada penutupnya. Dan penutupnya itu pula miskun. Buat daripada kasturi. Wafi zalika. Justru itu, wahai manusia. Hendaklah kamu semua. Fal fasil mutana fisun. Hendaklah kamu berlumba-lumba untuk dapat naik pelamin itu. Surah Al-Mutafifin ayat 22 sampai 26. Jadi marilah kita sama kita ini kalau nak Nama pun perlombaan lah Nak mengejar buat kebaikan silakan Tapi jangan sampai Berlakunya permusuhan yang abadi Itu nasihat sajalah Nak ikut-ikut tak nak ikut sudah Itu eh? yang pertama Perlombaan yang pertama Perlombaan melakukan kebaikan Yang kedua Kita juga dalam suasana melihat perlombaan sekarang ini Perlombaan apa? Ha, ini perlombaan yang satu lagi Sepanjang minggu ini kita melihat perlombaan Iaitu Olimpik Nah, ini Olimpik, cerita sedap juga. Dia orang minat sukan, minat lah. Berkurang dalam 4-5 hari yang lepas, kita lihat perasmian pembukaan sukan Olimpik. Maka selama kurang lebih 16 hari sampai 8 hari bulan Ogos, kita akan melihat sebanyak 339 pingat emas bakal direbut oleh para atlet yang melibatkan 46 jenis acara sukan. Sudah pastilah bila <coughs> dianjurkan dalam suasana pandemik ataupun COVID ini Banyak perkara-perkara menarik yang boleh kita lihat Benda-benda baru bagi kita Antaranya setiap atlet tu perlu melalui proses untuk swab test dan berbagai bagai lagi Itu juga mereka diminta untuk kuarantin Minta juga setiap venue itu tidak dibenarkan ada penonton Dan ada sampai Pingat itu dikalungkan sendiri Ini juga begitu menarik Saya nak mengajak tuan-tuan pada malam ni Ada beberapa perkara yang saya ingat general knowledge lah Yang kita boleh ambil pelajaran daripada <coughs> Olimpik ini Banyak cerita menarik Ada satu orang peminat sukan di Jepun uh, Kazunori Takishima namanya Dia berbelanja hampir 162 ribu ringgit dengan membeli 197 tiket acara Tokyo 2020, dia beli daripada dulu, dulu lagi. Akhirnya dia tak dapat masuk. Sebab kerajaan Jepun buat peraturan tak ada penonton. Bayangkan dia beli tiket 162,000 ringgit. Memang minat betul. Memang minat betul. Selain tu juga kita melihat ada beberapa atlet daripada negara-negara Islam, Sudan dan juga Algeria misalnya khusus dalam sukan judo. Mereka menarik diri daripada berlawan dengan atlet daripada Israel. Ini pun sudah pasti memberi satu uh, berita yang mengejutkan banyak pihak. Begitu juga uh, Filipina. dalam selepas 97 tahun Filipina masuk Sukan Olimpik, akhirnya mereka dapat pingat emas pertama menerusi peserta angkat berat uh, wanita. Dia ni Laskar Udara 1 uh, Hidilin Dias dapat pingat emas uh, walaupun dia Filipin tetapi kita dapat tempias juga di Malaysia sebab dia juga sama kena PKP macam kita di Kuala Lumpur iaitu dia masuk ke Malaysia bulan Februari tahun 2020 tahun lepas kemudian kerajaan istihar datang untuk latihan latihan angkat berat 18 Mac 2020 kerajaan istihar PKP jadi dia duduk di satu apartment di Kuala Lumpur. Bayangkan lockdown tu sekejap-sekejap saja. Rupa sambung pas sambung sambung sambung, sambung. Akhirnya dia terperangkap di tempat kita. Dia berlatih di apartment saja. Kemudian uh, banyak komplain agaknya rantai letak letak ke apa kan dia mengangkat besi tu nak letak balik. Akhirnya masa PKPP pemulihan dia dapat pergi ke Melaka berlatih di Jasin di rumah salah seorang pegawai Persatuan Angkat Berat. Belatih di sana sempat guna gymnasium. Sampai di sana, istihar lagi PKP ketat. Tak, gymnasium tak boleh gunakan. Ada dia latih di parking rumah tu saja. Ada keluar dalam berita sehari dua ni kita boleh tengok berita itu. Jadi, walaupun dia Filipin, jadi orang Melaka pun juga pastilah ada rasa seronok juga lah. Ada kena-mengena belatih di Melaka. Ialah numpang-numpang gembira saja. Sebenarnya, so, saudara-saudari sekalian, Perlombaan sukan sememangnya memiliki akar yang sangat kuat khususnya dalam sejarah peradaban Islam itu sendiri bahkan bukan saja dalam peradaban Islam bahkan seluruh ketamadunan manusia daripada zaman dulu lagi telah kenal dengan istilah sukan dan telah menganjurkan tournament sukan kalau kita rujuk pada sejarah kerajaan Phoenician pernah menganjurkan tournament sukan seawal tahun 1500 sebelum Masihi lagi. Maknanya lebih awal daripada Olimpik. Dan sampai sekarang masih ada tinggalan stadium kerajaan Phoenician ini di kawasan Amrit di Syria pada hari ini. Sampai sekarang masih lagi ada stadium itu. Dan yang paling popular sekarang sudah pastilah uh, Olimpik. Yang mana Olimpik ini, ini menarik, ini general knowledge ya, general knowledge. Orang-orang di selatan Greece, kalau kita tengok peta Greece, orang-orang belah selatan Greece ada pulau di bawah tu. Orang selatan Greece ni dulu dia bangsa sukan. Bahkan bukan mereka satu-satu dunia bangsa lu bangsa sukan. Jadi mereka ada buat empat tournament sukan yang dipanggil sebagai Pan Hellenic Games. Yang mana ada empat festival sukan yang dianjurkan pada zaman Greece purba. Olympic, Pythian, Nemean dan ismian. Jadi empat sukan ini dianjurkan oleh mereka. Kalau Olimpik ini mereka anjurkan di Olympia dan juga ada satu tempat nama Elis yang terletak di selatan Greece bermula tahun 776 sebelum Masihi. Dan sukan itu adalah untuk nak membesarkan dewa Zeus. Ini kita tak bincang cerita sejarah saja. Jadi dulu mereka buat 4 tahun sekali. Dan hadiahnya mereka akan beri Kotinos. Kotinos ni macam Uh, tanjak macam kita panggil tanjak tengkolok yang dibuat daripada daun zaitun dan itu masih lagi lambang tu digunakan sampai sekarang. Sukan yang kedua tournament dipanggil Pythian. Pythian ini diadakan di Delphi. Delphi ini juga terletak di selatan Greece dan uh, Pythian ini untuk nak membesarkan uh, dewa Apollo. Yang mana mereka adakan 2 tahun selepas selesai Olimpik dan mereka akan buat 4 tahun sekali. Hadiahnya sama bagi tanjak juga tapi dia pakai daun laurel. Daun laurel ni kalau bahasa Arab dia panggil pokok dafnah. Tempat kita tak ada pokok ni, pokok Mediterranean. Sukan yang ketiga atau tournament yang ketiga, Sukan Nemian. Sukan Nemian ini diadakan di Nemia dan juga di Korintia. Ini juga di, di uh, selatan Greece. Dan ini untuk nak membesarkan Dewa Zeus dan juga Hercules. Hercules anak kepada Zeus. Jadi mereka akan buat setahun sebelum Olimpik dan uh, setahun selepas Olimpik. Hadiahnya dia, dia bagi tanjak uh, yang diperbuat daripada batang dan daun sedri. Daun sel, celery. Sederi lah kalau kita ya. Tournament yang keempat, sukan ismian. Sukan ismian ni diadakan di Ismia dan juga di Sision di sebelah selatan Greece sekarang untuk nak membesarkan dewa Poseidon. Dan mereka juga anjurkan uh, dua tahun sekali. Dan hadiah untuk pemenang adalah pokok pine. Jadi ini sejarah lama. Sejarah lama. Sebelum masih lagi. Sebelum Nabi selahir. Jadi lama kelamaan uh, bertahun-tahun hanya tinggal Olimpik saja yang dianjurkan sampai sekarang. Dan ada lagi beberapa sukan yang kita panggil sebagai revival of the Olympic Games. Itu ada. Maknanya ada beberapa sukan yang juga sukan purba yang mengambil semangat daripada Olympic Games yang ada wujud sampai sekarang sebagai contoh Wenlock Olympian Games yang mereka adakan di Shropshire di England sampai sekarang ada sama juga Highland Games yang dilaksanakan oleh orang-orang di Scotland dan juga orang-orang yang diaspora daripada Scottish ni yang pakai skirt semua ini kalau tuan-tuan biasa tengok dalam berita dalam internet yang dia ada buat acara caber toss cable toss ini Uh, dia buat dia baling pokok batang pokok tinggi yang 20 kaki 70 kilo punya batang kayu tu dia jalan dia akan toskan dia akan terbalikkan pokok tu so, itu sukan yang dipanggil sebagai revival of the uh, Olympic games jadi balik kepada Islam tadi dalam hal perlumbaan dalam hal sukan Islam tidak ketinggalan Bahkan Islam sangat menggalakkan untuk umat dia bersukan, berlumba, menyertai pertandingan atas beberapa tujuan. Pertama sekali Islam suruh kita bersukan, bermain, exercise, tujuannya adalah untuk kekal cergas dan mesti nampak fit. Ini kena ingat. Orang Islam mesti kekal nampak fit, mesti kekal cergas. Sebab itu Al-Quran mencatatkan antara indikator Seorang itu dilantik jadi pemimpin. Sebagai contoh kisah Talut. Talut ini kalau dalam Bible Hebrew dipanggil Saul. Saul ini dilantik oleh Nabi Samuel ataupun Samuel dilantik menjadi the first king of the United Kingdom of Israel. Raja Israel pertama namanya Talut. Allah Taala sebut indikatornya. Qala Inna Allah astafahu wa wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi dan nabi samual telah bersabda sesungguhnya Allah telah memilih memilih dia menjadi raja kepada kamu dan Allah anugerahkan kepada dia pertama ilmu mana cerdik yang kedua bastatan fil jism dia mempunyai tubuh yang perkasa ini dalam surah al-baqarah ayat 247 sebab itu bagi orang lelaki-lelaki Mengapakah kita disunatkan idut tiba ketika tawaf dalam keadaan berihram? Idut tiba ni kita tunjukkan bahu kita yang kiri. Sebagaimana Ibn Abbas radhiyallahu anhu bercerita, "Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu tamaru min al-ji'rana." Kata Ibn Abbas satu ketika Nabi dan para sahabat buat umrah daripada Ji'rana. Ji'ranah kita panggil faramalu bil bait mereka mengelilingi Ka'bah dan menggerakkan bahu dengan penuh kebanggaan wa ja'alu ardiyatahum tahta abatihim qad qadhafuha ala awatifihim mereka meletakkan kain, kain ihram di bawah ketiak mereka dan melemparkan hujung ke atas bahu kiri. Hujung atas bahu kiri. Ini hadis riwayat Tirmizi dan Abu Dawud. Apa tujuan itu tiba? Tujuannya nak nampak sado. Nampak ini dia asal sejarah dia. Dulu orang Islam tawaf pakai ihram selubung. Selubung. ni ada beberapa orang musyrikin yang tengok pada jauh mereka komplain, mereka membawanglah netizen lah netizen zaman itu. Dia kata apa orang Islam kata gagah sangat ni demam belaka kan kalau orang muslim ni biasa orang demam jadi percakapan ini merendah gendahkan maruah orang Islam dah sampai pada Nabi. Nabi kata lepas pada ini siapa tawaf buka sikit bahu bagi nampak ni ketul-ketul muscle tu bagi nampak sikit supaya orang ada sikit segan. Sebab itu kita kalau badan cantik pakai ihram cantik terletak je pakai. Cuba badan ya Allah sana sini sana orang tengok ha, tak berapa syok. Sebab itu orang Islam ni tuan-tuan puan-puan ni minta maaf aku ada yang badan tidak kurus bukan nak ngata membawang tidak. Nabi sendiri dia tak suka orang badan gemuk-gemuk ni. Nabi tak suka. Sebab orang badan gemuk ni kerana banyak makan, kerana kurang exercise bersukan Nabi marah. Sehingga kan Nabi menyebut, Nabi suruh hati-hati. Nanti nak kiamat muncul satu kumpulan kata Nabi, "Tsumma yakunu ba'dahum qaumun yashhaduna wa la yustashhadun." wayakhununa wala yu'tamanun wayanziruna wala yufun wayazharu fihim as-simanu. Ni kata nak kiamat nanti akan muncul satu kumpulan mereka ni kalau jadi saksi saksinya tak dapat dipercayai. Kalau diberi amanah dia pecah amanah, dia mesti khianat. Kalau dia bernazar dia tak akan penuhi nazarnya. Wayazharu fihim as dan kebanyakan mereka, kata Nabi, badan mereka gemuk-gemuk, kata Nabi. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ini bukan menghina orang yang kejadian memang gemuk daripada kecil. Apa ni cerita lain ni disebabkan terlampau banyak makan, minum, tidur, bersenang-lenang dan tidak mahu bersukan, bersenam. Ha, itu yang Nabi maksudkan. Sebab itulah Uh, dalam Olimpik dia punya cogan kata epitome, cogan kata Olimpik itu sendiri, sitius, altius, fortius. Kita nak cari the fastest, the highest, the strongest. Kita nak cari siapa yang boleh catat rekod paling laju, siapa boleh catat rekod paling tinggi lompatan, siapa yang boleh capai paling gagah sekali mengangkat besi dan berbagai lagi, angkat berat dan berbagai lagi. So itu yang pertama Islam nak kita supaya nampak fit nampak cergas. Yang kedua, Islam dari sudut sukan dan perlombaan ini, dia nak kita ini tujuannya adalah untuk tujuan kesihatan. Kesihatan yang bertujuan membawa kepada bukan sekadar sihat eksen, masuk masuklah internet pedak, tapi untuk kesempurnaan ibadah. Ibadah takkan sempurna tanpa khusyuk, tanpa fokus dan itu pada mental dan mental hanya boleh sihat kalau fizikalnya sihat mensana in corpore healthy mind in a healthy body badan dia akan ikut pemikiran sebab itu kesihatan sangat mustahak. al mukminu qawi khairun wa ahabbu ila allah min al mukmin daif nabi sendiri menyebut orang Islam yang gagah yang kuat itu lebih dicintai oleh Allah berbanding orang Islam yang lemah, lembek. Itu Tuhan tak suka. Ini hadis. riwayat Imam Muslim dan juga Ibnu Majah. Kenapa orang sihat dan orang gagah lebih disayangi oleh Allah? Sebab mereka dari segi ibadah sempurna. insya Allah sempurna. Bayangkan orang yang terpaksa pakai cermin mata. Kalau rabun saja, dia dah tak boleh mengaji Quran. Saya ingat Yasin yang kecil-kecil yang kita baca di asrama masa sekolah, dah tak boleh baca dah kalau tak ada spek bayangkanlah... dia tak dapat sempurna dari segi ibadah ni... orang yang sakit lutut... tak dapat dia nak semayang berdiri... macam sekarang, macam orang lain... terpaksa semayang duduk... cari kursi, duduk belakang... tak dapat kesempurnaan soh pertama... tak dapat... jadi susah... ada... tapi susah... berarti orang kena gawat... macam mana nak melaksanakan umrah dan haji... kalau kena gawat... berapa kilometer kita jalan kaki... ni berapa hapis musim haji... ni orang dah masuk umrah... berapa kilometer kita berjalan kaki untuk buat umrah dan juga Haji berapa kilometer? jarak untuk tawaf keliling Kaabah 7 pusingan lebih dalam 350 hingga 500 meter darab 7 pusingan itu dah 3.5 kilometer jarak Sa'i daripada Sofa ke Marwah 450 meter plus plus ada yang kata 405 meter ada yang kata 415 kita ambil 450 lah 450 meter darab 7 pusingan 3.15 kilometer kita jalan kaki Jarak pergi ke jamrah ni untuk orang buat haji. Jarak pergi ke jamrah melalui terowong dan juga jalan-jalan yang mereka kita kena lalui itu semuanya sepanjang 3.5 km plus plus. Kalau kita duduk di Muasir di Mina 2, biasa jemaah Asia Tenggara duduk belakang gunung, belakang bukit, itu lebih kurang dalam 5 hingga 7 km untuk pergi ke jamrah. Maknanya pergi balik saja sudah 10 km untuk pergi melontar. Dan jarak antara jamrah ke jamrah. Kita ada tiga jamarat. Tempat melontar ada tiga. Jarak antara jamrah ula dengan jamrah wusta. 247 meter. Pelah -pelah. Berapa tiang elektrik itu? Jarak antara jamrah wusta dengan jamrah kubrah. Bekuanan 200 meter. 10 hari bulan kita melontar di jamrah kubrah. mana jamrah yang paling jauh. Mana uh, perlu melalui jamrah ula dan juga wusta. Untuk sampai kepada jamrah kubrah dan pada sebelah 12 13 kita lontar tiga tiga jamrah. Jadi daripada kemah pergi balik jamrah mana hampir 10 km darat 4 hari di Mina itu saja sudah 40 km. Ini kerja melontar saja. Dan jarak dalam kawasan Jamrah Tul Ula, Jamrah Wusta dengan Kubra 447 m darat 4 hari tu saja dah 107 1.78 km Maknanya untuk mendapatkan haji, seorang itu berjalan kaki 49 km plus-plus. Mana kalau pada Kuantan hampir nak sampai ke Pekan. Untuk buat kerja umrah, sebab umrah tak perlu melontar. Umrah saja hampir 7 km kita berjalan. Tawaf dan juga sa'i. Dan ini semua tidak termasuk kita jalan pergi ke tandas, pergi ke bandaud, pergi ke cari makan minum, turun naik lift hotel, ulang alik masjid, pergi Muzdalifah, rofah dan sebagainya... bagai tak masuk sebab itu kalau sakit saja adakah dapat kesempurnaan ibadah mustahil sebab itulah saudara-saudari sekalian Nabi pesan sihat adalah nikmat kedua lepas iman orang putih pun sebut health is not everything but everything is nothing without health kesihatan memang bukan segala-galanya tapi segala-galanya tidak ada artinya tanpa ada kesihatan. Tu yang kedua. Yang ketiga, Islam memandang bahawa sukan ini adalah untuk tujuan latihan dan persiapan menghadapi peperangan. Iaitu military training. Dan sememangnya, sukan daripada dulu lagi punca manusia mencipta tournament sukan adalah sebagai sarana untuk military training. Daripada dulu lagi. Sebab itulah orang Islam disuruh untuk sentiasa bersukan supaya kita ni sentiasa dalam keadaan alert dan bersedia. Kita punya persiapan itu sentiasa dalam keadaan fit dan tip top anytime. Sebab itu pepatah Arab ada menyebut illam takun dhiban akalat kal kilabu. Kalau kamu tidak berusaha menjadi serigala, maka kamu akan menjadi mangsa kepada anjing-anjing peliharaan. Jadi mesti sentiasa bersedia menjadi serigala. Sebab itu daripada dulu lagi kalau kita merujuk kepada sejarah ni kita kongsi sikit lah untuk nak general knowledge. Daripada dulu lagi tujuan dianjurkan sukan memang untuk military training. Dan formatnya itu kebanyakannya memang ganas-ganas betul. Tapi yalah, meminjam istilah pasal pasukan too small to be a war, too cruel to be a game sukan dulu ni nak nak kata ganas sangat taklah sampai perang dia punya bentuk kerahnya itu tapi dia punya krul uh, tu dia punya kekerasan yang di dalamnya itu nak kata sukan pun tidak juga ah ha, dia begitu keadaannya ada beberapa sukan yang saya nak kongsikan dengan saudara-saudari sekalian yang telah pun wujud ribuan tahun yang mana sejarahnya semua bermula kepada sebagai satu bentuk latihan ketenteraan berterusan kepada rakyat. Dan sukan ini masih lagi diamalkan sampai sekarang, bahkan dalam Olimpik di Tokyo sekalipun semua sukan ini ada. Apakah sukan-sukan yang begitu tua sekali? Pertama sekali running and sprinting. Lumba lari. Ini memang sejarah daripada ribuan tahun sebab itu matlamat paling utama uh, sukan lumba lari ini adalah untuk military training. Sebab itu kalau kita kaji dalam sirah para sahabat-sahabat Nabi Ridwanullah alaihim ajma'in, mereka memang sentiasa digalakkan berlumba lari. Sentiasa disuruh untuk lumba lari dan mereka pun suka menganjurkan uh, tournament lumba lari dan Nabi pun memberi galakan para sahabat untuk uh, jadi sprinter marathon Nabi suka sebab itu dalam sejarah ada satu orang panglima hebat di zaman Nabi nama Salamah Salamah Ibn Al-Aqwa' anhu Salamah dia pernah bercerita pengalaman dia selepas daripada dia selesai melakukan operasi sulit operasi khas namanya Ziqarad operasi ini ada setengah kitab sirah menyebut operasi Al-Ghabah dia berlaku pada bulan Rabi'ul Awal tahun 6 Hijrah ataupun uh, bulan September tahun 627 Masihi. Jadi Salamah Ibn Al-Aqwa dia adalah komandan dalam operasi khas ini. Nabi bentuk satu kumpulan tak ramai 8 orang saja. Ini semua UTK semua. Komando-komando ni GGK UTK Vet 69 ni memang pakar semua. Salamah Ibn Al Aqwa adalah komandan. Nabi pilih dia, dia ni seorang sprinter. Dia ni sangat atlet. Dia berlari, dia cergas. Dia ni bukan jenis malah-malah punya orang. Jadi Nabi Anta salamah bin Aqwa. Tujuan operasi ini adalah untuk balas balik serangan dan juga penculikan yang dilakukan oleh puak-puak Bani Ghatafan yang masa itu diketuai oleh Uyainah Al-Fajari. Dia telah masuk ke kuasaan Madinah dia curi 20 ekor unta milik orang kampung dan dia colit isteri kepada pengembala kambing pengembala tu kena pukul, isterinya kena colit sampai berita kepada Nabi Nabi hantar Salama dan juga 8 orang unit elit dia untuk kejar dan mereka berjanji, Nabi kata kita akan berjumpa di satu tempat selepas awak selesai, kenal pasti di mana mereka rampas kita berjumpa di tempat sekian-sekian-sekian jadi hadis tu memang panjang betul kata Salama bin Aqwa mula-mula begitu dan begini-begini sampailah sukses dia telah berjaya merampas balik segala unta-unta ada pula ekstra yang diambil pula rampasan daripada pihak musuh jadi ketika mereka dalam perjalanan balik wa kana rajulun minal ansar kata kata Salama la yusbaqu syaddan qala faj'ala yaqulu ala musabiqun ila al-madinah Hal min musabiqi faj'ala yu'idu zalika. Salamah mengatakan, kita kami dah mission accomplish, dah selesai on the way nak balik Madinah, Nabi pun dah join dengan kita orang. Adalah salah seorang daripada anggota dia orang ni yang ajak lumba lari. Kata, "Jom, kita lumba lari balik ke Madinah." Semua orang malah melayan, penat baru lepas operasi. Dia jual, tak ada orang beli. Eh, hey, siapa nak tak ada orang berani ke lomba lari dengan saya? Itulah dia ulang-ulang faja'an la yu'idu zalika. Dia duduk ulang-ulang. Ai, hey, takut belaka ke? Jadi ketika itulah uh, Salamah bin Awqad, qultu ya Rasulullah bi abi wa ummi dharni uh, falasabiqur rajul qala in syi'ta. Maka kata kata Salamah saya pun bila dah panas hati sangat duduk cabar-cabar jual-jual kita beli je lah jadi minta izin dengan Nabi. Ya Rasulullah, demi ayah aku, demi mak aku, aku nak beli sahut cabaran mamat ni. Lumba lari sampai Madinah. Mohon izin ya Rasulullah. Maka apa kata Nabi? In syikta, kau awak lah. Ikut demo lah. Kau lah kalau rajin, pergi. Qal, fasabaktuhu ilal Madinah. Aku lari sekejap saja. Dia sampai Madinah lebih awal daripada orang lain. Ni Salamah bin Aqwa. Hadis riwayat Imam Muslim. Dalam riwayat, kata para ulama Salamah bin al ni memang seorang sahabat Nabi yang antara laju larilah daripada Sayyidina Ali dan semua. Cuma ada riwayat-riwayat yang popular tentang dia. Dia ni punya laju uh, lari dia, dia lebih laju daripada kuda. Ada dalam kitab disebutkan. Bayang, kuda kelajuan apa? 76 km sejam. Uh, dia lebih laju daripada kuda. Sebab itu, saudara-saudari sekalian, Nabi SAW sendiri, seorang yang sangat suka berlari. Nabi suka lumba lari. Dia kahwin dengan Aisyah radhiyallahu anh. Umurnya bukannya muda, tapi banyak riwayat dia sentiasa berlumba lari dengan Aisyah. Sehingga kata Aisyah berkongsi pengalaman, kharajtu ma'a Rasulillah wa ana khafifatul lahmi. Saya pernah keluar uh, dalam satu program rasmi bersama dengan Nabi, maksud badan saya khafifatul lahmi, makna kurus. Saya kurus lagi, saya budak lagi masa itu. Fanazalna manzilan faqala li ashabi taqaddamu Ketika rombongan ke sampai di satu lokasi Nabi pesan pada entourage pada rombongan dia edisi dia kamu jalan dulu saya dan Aisyah jalan kemudian Jadi masing-masing bila dah bos pesan begitu okeylah dia orang jalan dulu Suma qala li ta'ala hatta usabika usabiquki Maka kata Nabi wah Aisyah jom kita lumba lari kita kejar rombongan yang di depan sana ini perangai Nabi. Fasabaqani fasabaqtuhu. Dan kata Aisyah sebab aku ni masih muda dan Nabi pun agak bergumur masa itu. Sudah pastilah kata Aisyah, akulah menang perlombaan itu. Ini hadis riwayat Imam Ahmad. Tetapi setelah bertahun-tahun, Sabaqani Rasulullah fasabaqtuhu. Falabithu hatta idza arhaqani lahmu ay mintu sabaqani fasabaqani faqala hadhihi bitilka Sampai satu peringkat aku dah badan dah makin gemuk. Nabi masih ajak aku belum berlari. Disebabkan aku badan pun izah uh, arhaqani lahmu ai samintu aku lemak dah banyak dah badan tu dah besar sikit. Nabi badan fit. Jadi Nabi pula menang. Sehingga kata Aisyah Nabi pun beritahu pada dia hazi bitilka. Ha, ini yang menang ni balai hak dulu-dulu muda-muda awak kerap menang. Maknanya dah serilah mereka berdua ini hadis riwayat Ahmad dan juga Abu Daud bahkan Nabi SAW dalam riwayat disebutkan Nabi ni jangankan suka berlari Nabi kalau berjalan pun dia uh, laju dia race walking bukan brisk walking macam kita tegeh-tegeh Hage ni dia race walking kata Abu Rairah ma ra'aitu syai'an ahsana min rasulillah ka'anna syamsa tajri fi wajhi. Aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih bagus selain daripada wajah Nabi seolah-olah matahari itu berjalan di atas muka dia. Dia flawless. Wa ma raaitu ahadan asra fi fi misyyatihi min Rasulillah ka'annam al-ardu tutwa lahu inna lanujhida anfusana wa innahu la ghairu maqtarith. Dan tidaklah aku melihat seorang yang berjalan lebih cepat daripada Nabi seakan-akan cepatnya Nabi berjalan tu kami menyangka bumi dilipatkan untuknya. Mana sekejap dah sampai ujung sana. Sekejap dah sampai ujung sana. Kami pun melakukan tapi sangat bersusah payah. Inna lanujhidu anfusana. Kami bersusah payah nak laju macam dia. Sedangkan Nabi anggap wa innahu la ghairu maqtaris. Sedangkan bagi Nabi ini kata orang paham sedar saja. Nabi berjalan pop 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 begitu laju sekali. Bentu kata Aisyah radhiyallahu anha satu riwayat daripada Laqid bin Sabrah dia pernah datang jumpa dengan Aisyah nak mencari dia Nabi falam yajidhu dia nak cari Nabi tapi Nabi masa tak ada falam yanshab anja Rasulullah SAW yataqalla'u yatakaffa kemudian Nabi pun muncul ketika mereka sedang bersembang dan Nabi berjalan begitu laju sekali Nabi ni seorang yang jalan tidak terhegeh-hegeh sentiasa exercise sebab itu Nabi pesan kepada Ibnu Abbas inna khaira ma tadawaitum bihi as-sa'utu wal-ladudu wal-hijamatu wal-masyu sebaik-baik aktiviti kamu buat untuk nak mengubati penyakit iaitu mengubati diri kamu adalah pengubatan menerusi hidung sa'ut sa'ut ini Orang sekarang dipanggil treatment gurah-gurah untuk nak keluarkan lendir daripada hidung tekak ni untuk orang yang ada sinus dan macam-macam lagi. Waladud keluarkan melalui mulut, wal hijamah berbekam, wal Mashiu ni uh, kata Sa'ud bin Abdullah Rauqi dalam kitab ar riyadhah fi Manzurul Islam, al-mash maknanya jalan kaki. Ni hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Jadi berjalan kaki. Sebab itu lumba lari apa semua ni adalah benda yang Nabi suka. Jadi kita kena buat. Mana ada badan sihat, insyaAllah hari okay, esok try morning walk dulu, pusing, jogging sikit. Jangan malas sangat. PKP, lockdown, duduk rumah, mengunyah je kita kerja. Ya. Mesti mau sihat sikit lah. Sukan yang kedua tertua di dunia adalah gusti ataupun wrestling. Ini antara sukan yang tertua di dunia. Sebab itu kalau kita melihat bukti-bukti sejarah menunjukkan misalnya di Perancis ada bukti lukisan gua di sebuah gua bernama Lascaux yang hari ini terletak di Montignac di Perancis menunjukkan manusia lukisan tu dah bergusti sejak pada 15300 tahun yang lalu manusia dah bergusti. Sama juga di Jepun ada bukti catatan pada papirus yang menunjukkan bahawa gusti dah wujud antara 100 hingga tahun 200 Masihi. Baru terkenal sumo Jepun sekarang ini. Begitu juga di Kongo di Shinsasa ada Fetishe Fetishe ni voodoo wrestling gusti pakai jampi serapah pakai santau kalau tuan-tuan ni -tuan -tuan rajin YouTube apa Google boleh tengok dia wrestling tapi pakai jampi mana yang dalam lawan luar bawa patung tiup cocok <laughs> macam-macam panggil voodoo wrestling ni zaman-zaman dulu belah ya sama juga India India paling terkenal dengan gusti di Varanasi dia ada uh, pelwani, ada uh, Kusti, naban ni semua gusti lah, gusti. Kalau di Kartaka, ada uh, Vajramusti, semua itu macam style gusti. Kalau di Itali sekarang ni, dia sampai sekarang ada satu acara sukan dipanggil Calcio Fiorentino. Calcio Fiorentino ni tradisi yang dah berusia 2000 tahun sejak pada 59 Masih mereka dah buat tradisi ini cuma diubah cara moden tahun 1530 itu pun masih ratusan tahun lagi jadi semua yang bermain dalam sukan ini badan sadu-sadu muka-muka K-pop Vicenzo Cassano tu menangis balik tiangga ialah kalau masuk pertandingan begini semua badan besar dalam sukan ini 12 orang kerjanya tukang skor dia macam main bola tapi ada 15 orang kerjanya tukang lanyak saja. Dalam sukan ni tak ada peraturan. Boleh pukul katok tergajang. lepas itu saya cadangkan orang Malaysia yang kuat kelahi dalam internet apa semua ni boleh masuklah Calcio Fiorentino ini. Kita bertumbuklah senang. 12 skorer 15 tukang lanyak. Jadi ini gusti ni benda daripada dulu. Tujuannya military training. Sebab itu hatta zaman Nabi SAW pun dikatakan gusti ni telah pun ada ada satu riwayat tapi riwayat ni agak lemah yang disandarkan kepada Ibnu Abbas wujudnya satu watak nama Rukanah yang dikatakan dia ni adalah seorang wrestler penggusti fasara'ahu nabi thalatha marat kullu marrah ala min al dikatakan nabi pernah mengalahkan Rukanah ini tiga pusingan tiga round dan setiap kali kalah Rukanah dia akan kata kalau kau dapat kalahkan aku second round aku bagi 10 ekor kambing Nabi tak nak betting. Cuma dia tak puas hati. Dia kalah first round. Dia kata kita lawan second round. Aku bagi 10 kambing. Lawan lagi. Kalah lagi. Falamma kana fi salisah. Bila dah tiga pusingan dia TKO. Qal. Ya Muhammad. Ma wadu'a ila al ardi ahad qablaka. Wa ma kana ahadun abgadu ila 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 minka. Wa ana ashadu an la ilaha ilallah. Wa annaka rasulullah. Bila dia dah kalah pusingan ketiga, dia pun kata, Wahai Muhammad, tak ada seorang pun yang buat aku marah selain pada engkau. Tak ada orang yang boleh mengalahkan aku selain pada engkau. Mulai pada hari ini, dia pun mengucap dua kalimah syahadah. Jadi kata Nabi, فَقَامَ عَنَهُ Rasulullah اللَّهُ وَرَدَ عَلَيْهِ غَنَمِهِ Kata Nabi, aku tak nak kambingmu saja main saja. Aku nak mengajak kamu masuk Islam saja. Jadi mana Nabi dikatakan pernah bergusti. Ini hadis riwayat Abu Daud Sukan ketiga yang juga sukan yang tua adalah sukan lompat jauh. Ini dah wujud dalam tournament Olympics kuno sejak tahun 956 sebelum Masihi lagi. Jadi tujuannya adalah nak latih tentera ini supaya lompat halangan semasa peperangan obstacles, supaya batu, pokok tumbang, jangan teh geh-geh sangat. Sukan keempat yang paling tua di dunia adalah sukan melontar lembing dan juga memanah yang mana kali pertama dia perkenalkan dalam Olimpik kuno tahun 708 sebelum Masih dan kita tahu dalam Islam adalah agama yang sangat suka kepada latihan memanah dan juga latihan yang melibatkan ketep ketepatan menggunakan senjata ini sebab itu apabila dalam Quran Allah Ta'ala menyebut wa'idulahumma stata'atum min quwatin Maka hendaklah orang Islam ini sentiasa bersedia dengan segala jenis persiapan ketenteraan. Ini dalam surah Al-Anfal ayat 60. Maka sahabat bertanya apa bentuk kekuatan ya Rasulullah? Nabi jawab ala innal quwwata arramyu ala innal quwwata arramyu ala innal quwwata arramyu. Kekuatan yang dimaksudkan dalam ayat itu adalah memanah. Tiga kali Nabi pula memanah, memanah, memanah. Dan yang terakhir, suka yang tertua di dunia adalah sukan melibatkan kuda antaranya adalah polo. Polo ni mainly sport, sukan jantan sejati. Uh, sebab dia kalau bola sepak dia kontrol diri dia sendiri saja. Tapi berkuda ni dia melibatkan kontrol kepada satu makhluk lain namanya kuda. Sebab itu polo ini dah dia dimainkan oleh raja-raja. Dia nak simbolik bahawa dia boleh kontrol sesuatu dan dia dah mula dimainkan oleh raja-raja empire Parsi di Asia Tengah sejak tahun 316 Masihi. Sebab itu sampai sekarang ada satu kata-kata tulisan yang terpahat di atas batu dekat dengan padang polo di bahagian utara Kashmir. Dia tulis, uh, let other people play the other things. The king of games is still the game of kings. Biarkan orang biasa main sukan, suka hati mereka. Nak main game ke nak apa, lantak tetapi raja skala permainan hanya tetap dimainkan oleh uh, uh, oleh pemain-pemain segala raja. Maknanya hanya raja-raja sekali yang main raja skala permainan ini. Sama juga kalau kita pusing seluruh dunia dalam permainan Buzkashi, Kokboru. Sama juga macam kalau tuan-tuan tengok cerita Rainbow 3 tahun 88, Sylvester Stallone dia tangkap apa nama dengan kuda dia tangkap kambing. Oh itu semua cara permainan polo tapi ni cara orang dulu lah cara orang dulu. Kalau sebelah Central Asian kebiasaannya orang Kirgiz, Kazakh, Turkmen, Uzbek, Tajik, Harahas, Hararas, Pashtun dengan Baloch mereka akan gunakan kambing sebagai rebutan mereka masukkan dalam uh, post dalam gol. Sama juga di selatan Bali di Jemberana ada makapung lampit mana lumba kerbau dalam uh, sawah dan bagi lagi. Sebab itu bagi kita orang Islam, Nabi SAW sendiri adalah seorang insan yang sangat suka kepada kuda. Sangat suka kepada kuda. Ermu war kabu, kata Nabi. Lemparlah panah dan tungganglah kuda. Dan Nabi sendiri, walaupun kita tahu Nabi ni orang yang serba sederhana, tetapi dalam bak kuda, Nabi ada lima ekor kuda. Ah uh, enam ekor kuda. Uh, As-Sakaf, al Az-Zarab, al Al-Lizaz, as al sabahah Al-Murtajis, Al-Sanjah. Ini antara kuda-kuda Nabi yang begitu masyur sekali. Sebenarnya banyak nak diterangkan tapi masa kita tak mengizinkan. Yang pentingnya muslimin-muslimat sekalian dalam kita melihat perlumbaan-perlumbaan ini. Perlumbaan Olimpik, perlumbaan sukan, perlumbaan membuat kebaikan antara individu dan juga NGO. Yang penting kita sama kita janganlah bergaduh sampai lupa kepada nilai persaudaraan. Itu yang mustahak. Sebagaimana kita bersukan, ada menang, ada yang kalah. Sama juga dalam hubungan kemanusiaan. Walaupun kita nak menegakkan yang hak, nak menjatuhkan yang batil, tetapi kita sebagai orang yang tidak diberi wewenang. Keadilan bukan di tangan kita. Tuduhan, penghakiman, apa jaya mesti dilakukan oleh satu pihak yang berautoriti. Kalau semua orang nak menjalankan kerja-kerja pengadilan, maka jadilah seperti yang kita dah lihat beberapa tahun yang lepas, mahkamah internet mahkamah facebook menjatuhkan hukum pada orang itu menjatuhkan oh ini tidak sewajarnya berlaku dia panggil kangaroo court mahkamah kanguru ini kita tak nak berlaku mudah-mudahan apa yang kita sembangkan pada kesempatan malam ini memberi manfaat kepada kita bersama sebelum pisah marilah sama-sama kita menadah tangan berdoa semoga pertemuan kita diberkati oleh ilahi. a'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim baladana pahang darul ma'mur وسائر البلاد المسلمين عامة السخاء والنماء والرخاء واحفظها بحفظك من كل مكروه يا رب العالمين اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقم ونعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق يا كافي يا شفي يا وفي يا حميد يا مجيد عنا كل تعب شديد واكفنا من الحد والحديد والمرض الشديد واكشف عنا من البلاء ما لا يَكْشِفُهُ غيرك اللهم إنا نستغفرك إنك كنت وفارا تحصنا بزل عزتي واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اللهم اصرف عن ولاية بحان دار المعمور ومالزيا وسائر البلاد المسلمين هذا الوباء وقنا شر الداء ونجنا من جميع أنواع البلاء بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير سبحانك اللهم وبحمدك Nashadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala, ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Sekala itu, wa bilai taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu alam.